Assalamualaikum dan salam sejahtera bersama saya Reza Roslan dalam 15 Minit MMTV edisi 20 Jun 2023. Kita ke berita utama, Malaysia hanya mempunyai 6,985 pakar perubatan yang berkhidmat di hospital-hospital kerajaan dan jumlah tersebut tidak mencukupi untuk merawat 80% daripada 33.2 juta penduduk terutama dalam golongan rendah B40. Presiden Persatuan Pakar Perubatan Kesihatan Awam Malaysia, Datuk Dr. Zainal Arfin Omar berkata, melihat kepada jumlah hospital kerajaan, lebih separuh tidak menyediakan doktor pakar menunjukkan Malaysia ketinggalan. Melalui kertas putih kesihatan diluluskan di Dewan Rakyat baru-baru ini, kerajaan perlu mereformasi sistem kesihatan bagi meningkatkan akses rakyat untuk mendapatkan rawatan berkualiti. Semakan utusan Malaysia mendapati daripada 145 hospital kerajaan, di seluruh negara hanya kira-kira 70 hospital ada khidmat doktor pakar manakala baki hospital menyediakan khidmat pakar secara lawatan ke hospital-hospital tersebut. Kerajaan memperuntukkan sebanyak 500 juta melalui inisiatif kemudahan rakyat IKR sebagai salah satu usaha membantu orang ramai melalui penambahbaikan infrastruktur kecil awam. Menteri Ekonomi Rafizi Ramli berkata IKR membolehkan rakyat memaklumkan secara terus mengenai keperluan projek infrastruktur kecil awam di kawasan kediaman masing-masing kepada Kementerian Ekonomi dengan kos projek tidak melebihi RM200,000. Melalui peruntukan tersebut, IKR dijangka memanfaatkan sekurang-kurangnya 2,500 projek kemudahan rakyat di seluruh negara termasuk projek baharu dan baik pulih kemudahan asas awam seperti tandas, surau atau lift yang tidak melebihi jumlah yang ditetapkan tambah Rafizi. Beliau berkata demikian dalam sidang media selepas melancarkan IKR di Putrajaya hari ini. Kerajaan kekal dengan pendirian untuk tidak menambat ringgit dalam usaha menangani penyusutan nilai mata wang negara berbanding dolar Amerika Syarikat AS. Timbalan Menteri Kewangan Datuk Seri Ahmad Maslan berkata tindakan tambak ringgit boleh menyebabkan Malaysia hilang keupayaan meneruskan dasar monetari dan sekaligus memaksa bank negara menaikkan kadar dasar semalaman OPR ke tahap sama seperti berlaku di Amerika Syarikat yang kini pada ambang 5 hingga 5. 0.25%. Selain itu, tindakan sama turut mengakibatkan kawalan aliran modal yang tidak bebas susulan keluar masuk pelaburan asing ke dalam negara yang tidak terkawal sekaligus menjejaskan keyakinan serta daya saing negara. Beliau berkata demikian ketika menjawab soalan tambahan Senator Datuk Sansuddin Abdul Ghaffar di Dewan Negara hari ini. Dalam jawapan sama, Ahmad berkata selain usaha kerajaan, Bank Negara juga mengambil pendekatan untuk mem memastikan pelarasan ringgit berada dalam keadaan teratur. UMNO dijaga bertanding tidak lebih 10 daripada 56 kerusi di Selangor dan 16 daripada 36 kerusi di Negeri Sembilan pada pilihan raya negeri PRN. Bercakap kepada Utusan Malaysia, bekas pemimpin Amno Datuk Sri Idris Harun berkata kerjasama Pakatan Harapan (PH) dan Barisan Nasional (BN) dilihat masih longgar disebabkan gagasan idea perjuangan setiap komponen PH yang tidak selari dan bercanggah antara satu sama lain. Ujarnya, kejayaan atau kegagalan kerjasama PH dengan BN, khususnya Amno, turut akan memberi bayangan kerudukan presiden parti pada masa depan. Sekiranya calon PH dan Amno mampu memberikan kemenangan maka itu akan menjadi isyarat jelas kerjasama antara keduanya diterima serta akan menjadi trend untuk menghadapi pilihan raya umum ke-16 PRU16 kelak. Ditanya kemungkinan BN atau PH mengadakan kerjasama dengan PN bagi menubuhkan kerajaan negeri seandainya berlaku krisis Menteri Besar dan Ketua Menteri Idris menjelaskan situasi itu tidak mustahil memadankan ahli Dewan Undangan Negeri Adun yang dipilih dalam PRN akan akur kepada kehendak dan peraturan parti sekiranya berlaku ketegangan. Lukisan Malaysia dan Cosmo melancarkan satu lagi produk terbaru. Apa yang ada dalam iklan Eka? Ia adalah platform yang tepat dan efektif untuk mengiklan antaranya Berbagai jenis notis, catan kosong, hartanah, tenda, kenderaan, mencari wali atau waris dan pelbagai lagi. Apa yang anda cari? Semuanya ada di sini. Dua dalam satu. Layari iklan e-ke untuk utusan dotcom.my Kementerian Pendidikan Malaysia KPM melanjutkan tarikh pendaftaran peperiksaan SPM tahun 2023 bagi calon persendirian sehingga 30 Jun ini. KPM dalam satu kenyataan memaklumkan perkara itu selaras dengan hasrat Perdana Menteri agar peluang kedua diberikan kepada hampir 30,000 calon SPM tahun 2022 yang tidak hadir untuk menduduki peperiksaan SPM. KPM berkata calon perlu mematuhi syarat-syarat pendaftaran yang ditetapkan serta perlu membuat bayaran asas dan bayaran mata pelajaran yang hendak didaftarkan. Pada masa sama, KPM memaklumkan permohonan pendaftaran peperiksaan bagi calon lepasan SPM tahun 2022 adalah dikecualikan daripada fee bayaran lewat daftar. Manakala pendaftaran peperiksaan bagi calon persendirian selain calon lepasan SPM tahun 2022 masih tertakluk kepada syarat-syarat pendaftaran sedia ada. Pelakon Hafiz Rosdi memberitahu mahkamah hari ini menetapkan 27 Julai depan sebagai tarikh baharu bagi prosiding lafaz cerai terhadap isterinya Nurul Syuhada Mat Syukri. Menjelaskan sudah banyak sesi pendamaian dijalankan bersama isterinya, Hafiz memberitahu Nurul Syuhada tetap memilih untuk diceraikan sekaligus dituruti dirinya. Dalam pari itu Hafiz 29 tahun tetap ingin mengekalkan hubungan baik dengan kedua-dua keluarga untuk kepentingan anak-anak biarpun dia dan Nurul Syuhada nekat meneruskan penceraian. Terdahulu kemelut rumah tangga pasangan itu bermula apabila syuhada memfailkan perceraian di mahkamah itu pada 27 Februari lalu selepas mendapat persetujuan kedua-dua keluarga. Hafiz mendirikan rumah tangga dengan Nur Syuhada pada 30 April 2016 dan hasil perkongsian hidup mereka dikurniakan dua cahaya mata, Humairah 6 tahun dan Omar 2 tahun. Beralih ke berita luar negara, satu upacara pengebumian di wilayah Buriram, Thailand menjadi tumpuan orang ramai kerana menawarkan hadiah berupa 1.5 tan beras dan 5 ekor lembu kepada tetamu yang bertuah. Upacara pengebumian seorang wanita bernama Woon Chong Chai Gam, 92 tahun, berlangsung di Wat Panum Sombon dan dihadiri ramai penduduk kampung untuk memberi penghormatan serta mencuba nasib memenangi hadiah bernilai RM26,570. Empat ekor lembu dihadiahkan kepada individu yang miskin manakala seekor lembu lagi menjadi milik tetamu dalam acara cabutan bertuah. Tetamu sebelum itu mendapat nombor cabutan pada beg beras yang mereka terima. Selain lembu, penganjur acara juga menyediakan lebih 700 kampit beras masing-masing seberat -masing 2 kg sebagai hadiah kepada tetamu yang hadir. Anak bongsu Wun berkata dia dan adik adik-beradiknya melakukan perkara berkenaan berikutan mendiang ibunya mengajar mereka prinsip lebih banyak memberi, lebih banyak menerima. Seorang wanita berusia 76 tahun yang tular hidup semula pada majlis pengebumiannya di Ecuador minggu lalu akhirnya meninggal dunia selepas lebih tujuh hari berada di unit rawatan rapi ICU. Kementerian Kesihatan Ekuador mengesahkan Bella Montoya meninggal dunia akibat strok iskemia di Hospital Martin Icaza dan mayatnya masih berada dalam pemantauan. Kejadian aneh itu berlaku pada 6 Jun lalu di mana Montoya dilaporkan bangun dan memanggil ahli keluarganya selepas berada di dalam keranda selama 5 jam. Pakar perubatan percaya Montoya berada dalam keadaan kentalepsi iaitu kehilangan sementara kawalan otot dan menyebabkan dia tidak sedarkan diri selama beberapa jam. Sebuah jawatan kuasa teknikal dilaporkan sudah dibentuk bagi mengkaji bagaimana hospital boleh mengeluarkan sijil kematian walaupun Montoya masih hidup ketika itu. Kemas kini pengetahuan anda tentang isu ekonomi dan pasaran. Rangkumi sektor hartanah, perniagaan, keuangan, komoditi, IKS, halal naga dan dunia korporat sentiasa ikuti perkembangan ekonomi semasa di dalam dan luar negara. Semua informasi terkini hanya di hujung jari. Dapatkan edisi ringgit setiap Isnin hanya di akhbar utusan Malaysia. Berita Ekonomi Negara Seranjaya Penerbangan Malaysia MEFCOM menjelaskan sektor penerbangan Malaysia menunjukkan pemilihan pesat dengan trafik penumpang udara meningkat sebanyak 123.4% kepada 19.4 juta tahun ke tahun pada suku pertama 2023. Dalam laporan industri di tahunannya, Waypoint Mavcom berkata trafik penumpang antarabangsa meningkat pada purata 80.9% suku ke suku susulan pembukaan semula sempadan antarabangsa sepenuhnya. Selain itu, katanya hak trafik udara ATR antarabangsa yang diluluskan juga mencatatkan peningkatan ketara tahun ke tahun iaitu sebanyak 246.1% menunjukkan pemulihan kukuh pasaran antarabangsa. Jumlah trafik penumpang mencapai 73% daripada paras jumlah trafik penumpang pada 2019 dan mengekalkan ramalan trafik penumpang udara seperti yang diumumkan pada Disember 2022. Sementara itu, kedudukan kesalinghubungan udara Malaysia meningkat kepada taraf kelima di ASEAN mengatasi Filipina. Malaysia merekodkan pertumbuhan dua digit iaitu 21.4% lebihan dagangan pada Mei 2023 kepada 15.42 bilion ringgit. Menurut Jabatan Perangkaan Malaysia DOSM sejajar dengan permintaan global yang perlahan dan harga komoditi yang lebih rendah, jumlah perdagangan negara bagaimanapun susut 2% kepada 223.8 bilion ringgit pada tempoh berkenaan. Katanya eksport menunjukkan tanda pemulihan dengan mencatatkan pengurangan marginal sebanyak 0.7% kepada 119.61 bilion ringgit berbanding penyusutan dua digit yang direkodkan bulan sebelumnya. Import pula menurun 3.3% kepada 104 bilion ringgit. Prestasi perdagangan itu seiring dengan negara serantau lain yang turut mencatatkan pertumbuhan perdagangan negatif seperti China, Taiwan dan Republik Korea ROK. Okay. Kita ke berita sukan Papua New Guinea sedia kejutkan Harimau Melayu malam ini bagi perlawanan persahabatan antarabangsa Tier 1 di Stadium Sultan Mizan Zainal Abidin walaupun turun dengan persiapan ala kadar. Ketua Jurulatihnya Harrison Kamake berkata kunjungan ke Terengganu bukan sekadar bercuti sebaliknya mahu memberi cabaran kepada Harimau Melayu Menurut beliau, barisan permainnya kini berada dalam momentum terbaik selepas mempamerkan aksi bertenaga dengan mencatatkan keputusan Seri 2-2 dengan Singapura Jumaat lalu. Untuk rekod, kali terakhir pertemuan Papua New Guinea dan Malaysia adalah pada tahun 2016 yang menyaksikan pasukan negara tunduk 0-2 pada bulan Jun sebelum menang 2-1 pada November tahun yang sama. Majlis Sukan Negara MSN bakal memenuhi segala permintaan domestik yang dibuat pemenang pingat perak Sukan Olimpik Dato' Azizul Hasni Awang. Penyelaras program Road to Gore RTG Datuk Setuat Ramalingam berkata pihaknya setelah pun menerima permohonan Azizul Hasni atau lebih mesra dengan panggilan Jijo termasuk melunaskan segala permintaan yang dibuat jaguh berbasikal trek negara sebelum ini. Sementara itu Menteri Belia dan Sukan Hana Yoh berkata jawatan kuasa RTG telah meluluskan senjulah 6.9 juta ringgit peruntukan untuk memenuhi segala permintaan di bawah program berkenaan. Jawatan kuasa berkenaan turut meluluskan elang RTG untuk seorang atlet sebanyak RM3,000 sebulan. Sebagai penutup 15 minit MTV hari ini, saksikan laporan cuaca esok Rabu 21 Jun 2023. Jangan lupa dapatkan akhbar utusan Malaysia dan Kosmo untuk berita-berita terkini dan menyeluruh. Sekian saja daripada saya Reza Roslan. Assalamualaikum dan jumpa lagi.